Okey, uh, kita masuk di 5.2, okey, uh, sumbangan tamadun awal dunia. Okey ya. Okay, jadi uh, sumbangan ni ada banyak. Okey, sumbangan ni kita pecahkan kepada 5 aspek iaitu pemerintahan, pentadbiran, kegiatan ekonomi, okey. Lepas tu orang punya teknologi, apa lagi? kesenian dan kesusasteraan dan juga binaan bangunan uh, dan kemudian kemudahan dalam tamadun itu. Jadi ada 5 aspek lah. Jadi maksudnya kita akan ada lima bahagian lah untuk ni ya. Alright. Jadi setiap uh, sumbangan itu kita buat perbandingan teruslah perbandingan. Okay. Ya, okay. jadi kita mulakan dengan sistem pemerintahan dan juga petabiran. Okay. Kalau dalam tamadun Mesopotamia, okay, uh, negara kota okay, diperintah oleh raja. Okay. Jadi negara-negara uh, kota ini disatukan dan membentuk empayar yang pertama. Apa maksud uh, Empayar, Empire, Empire ni kan, okay, kalau negara kota dia satu je kan satu kerajaan kan. Tapi kalau Empayar ni dia ada banyak negara, okay, dalam satu pemerintahan. Maksudnya, okay, raja tu ada satu lagi raja yang paling besar. Itu beza kerajaan dengan Empayar. Jadi mungkin uh, dalam tamadun tu, okay, ada lima kerajaan dan satu kerajaan yang kuat ni uh, menguasai kerajaan yang lain. Jadi dia, dia satukan semuanya menjadi sebuah um bayar. Alright. Jadi lepas tu dalam pemerintahan ni kalau tamadun Mesir pertama yang terkenal iaitu zaman apa Raja Hammurabi. So eh okey raja tersebut dia buat undang-undang, apa kod undang-undang Hammurabi dan zaman itulah yang banyak tinggalan-tinggalan sejarahnya yang banyak bukti kemajuannya. Alright. And then tamadun Mesir purba, tamadun Mesir purba yang kita tahu ya salah kan rajanya digelar sebagai apa? Firaun, okay, ya, Firaun. Jadi dia memerintah seperti Tuhan. Dia mengaku dia Tuhan. Okay, tapi bukan semua Firaun nak, lah. ya. Jangan anggap semua Firaun sama perangainya. Okay, ada juga Firaun yang bagus. Okay, jadi kalau kita yang Muslim yang belajar sejarah Islam kita tahu Firaun ni yang jahat kan? Okay, yang mau bunuh Nabi Musa kan? Nah, tapi sebenarnya kan, beribu tahun kan. Jadi ada banyaklah. Okay, keturunan-keturunan Firaun ni. Ya, dan mereka ni Okay, uh, maju dari segi apa perdagangan, pertanian, okay, dan mereka rajanya ni, okay pemerintahnya ni, dia percaya dia akan hidup selepas mati, maksudnya uh, mereka percaya kepada kehidupan selepas mati. Jadi bagi menghormati mayat, okay uh, mereka apa mumiakan, okay uh, raja raja ni kalau dia mati tanam sekali dengan harta hartanya, emasnya, okay pakaiannya apa semuanya, okay uh, mereka apa Mem, mem, apa, memumiakan mayat. Ya, sebab orang yakin orang akan hidup semula. Hmm, ya iyalah. Okay. Kita, hidup sekali saja di dunia ni. Alright, nah, kalau tamadun Indus pula, teraju pemerintahan dikuasai oleh golongan pendeta. Okay, sebab kalau di India ni ada tiga golongan utama okay, yang teratas ni. Pertama Brahmin. Brahmin ni pendeta, golongan agama. Mereka ni lah yang memerintah negara. Yang kedua, kesatria. Kesatria ni tentera. Ketiga, Vaisya. Vaisya tu pedagang. Jadi Brahmin ni yang paling atas. Brahmin yang okay, menjalankan pemerintahan dan pentadbiran negara. Okay, ya? jadi mereka juga pemerintah agama, mereka juga pemerintah okay, kerajaan, right? pentadbiran kerajaan. itu kalau Indus. Okay? kalau di Tamadun Huanghe pula, okay, mereka punya sistem politik berasaskan negara kota. Ada banyak setiap negara kota ini kan ada dia punya rajanya sendiri. Ada ada raja masing-masing. Dan Ya, masyarakat dan keluarga menjadi unsur yang penting. Maksudnya mereka sangat pentingkan apa? Tu nasab kekeluargaan bah. dia punya keturunan. Ya, kalau keturunan Ming Ming lah, keturunan Pak Song lah, Song lah semua. Apa? Keturunan Yong ah Yong lah terus. Okay. Jadi begitu lah maksudnya. Ya. juga ada pembagian kelas sosial, ada susun lapis masyarakat. Okay. ada golongan pemerintah, golongan perintah. Okay, golongan atasan, bawahan tu. Okay, jadi Pemerintahan raja ini berdasarkan mandat dari syurga. Mengikut kepercayaan mereka, raja ni dilantik oleh Tuhan untuk memerintah. Okey, jadi raja berkuasa dalam dalam semua aspek lah, ekonomi, politik, keagamaan. Nah, jadi jadi contohlah kan dalam kalau ikut kepercayaan orang kan, kalau raja ni, okey, zaman pemerintahnya berlaku banyak, banyak bencana alam, penyakit apa semuanya, ekonomi jauh tu semua lah teruk. Jadi mereka percaya bahawa raja ni sudah tidak mendapat mandat dari Tuhan. Tuhan tidak merestui raja tu untuk menjadi apa untuk memerintah. Jadi perlu dijatuhkan. Jadi masa itulah berlaku peperangan kan untuk menjatuhkan raja dan juga raja pula mesti mau mempertahankan kedudukannya. Jadi begitulah bertukar-tukar dinasti. Okey, jadi kalau ada satu keluarga ni yang apa dinasti ini yang memerintah, jadi anak cucunya akan teruskan pemerintahan tu. Sampailah ia dianggap hilang mandat dari syurga. Right? Ah, begitulah sistem pemerintahan tamadun awal.